Hai guys, salam Ramadan. Hari ini kita nak buat cheesecake coklat. Okay, first masukkan 4 biji telur, setengah cawan gula, 2 sudu butter yang dah dicairkan dan 400 gram cream cheese. And then kacau sampai semati. You give me the chills that I feel on our first day. Okay, kita sambung balik. So, lepas tu masukkan 1/4 cawan fresh milk, 1 cawan tepung gandum and kacau. Okay, lepas tu masukkan icing sugar dan putih telur. Lepas tu kacau dan campur semua tadi. Lepas tu masukkan rice cooker yang dah disapu mentega. Okay, untuk topping pula kita masukkan secawan air, 3-4 sudu mentega macam tu dan serbuk Milo. Untuk topping, kita dressing cantik sikit lah. Sapukan coklat yang dah lekat tadi tu. Dan siap. Sedapnya. Selamat mencuba.